Di sini disampaikan tindakan dan langkah keselamatan yang perlu diambil semasa berlaku kecemasan. Sekarang, tuan puan murid berada di bilik seri belian. Sila tumpukan perhatian anda kerana taklimat ini amat penting sekiranya berlaku kecemasan. Berikut adalah langkah-langkah dan tindakan yang perlu diambil jika berlaku kecemasan. Untuk makluman tuan puan murid, di bilik atau ruangan ini terdapat 3 buah pintu keluar, iaitu di bahagian hadapan di mana pintu keluar ini berhampiran dengan bilik bahasa Cina. Kemudian pintu keluar kedua pula terdapat di bahagian tengah bilik seri belian, dan seterusnya pintu keluar ketiga terletak di bahagian belakang, iaitu pintu tersebut berdekatan dengan bilik guru dua. Jika berlaku kecemasan atau sekiranya loceng kecemasan berbunyi, tuan puan murid diminta bertenang dan jangan panik. Hentikan semua aktiviti dan dengar arahan guru atau pegawai yang berada di lokasi tersebut. Beri keutamaan laluan kepada golongan warga emas, OKU dan golongan yang mempunyai penyakit kronik. Sila tinggalkan barang-barang tuan-puan, dan anda hanya dibenarkan membawa barang-barang penting sahaja seperti dompet, kad pengenalan jika perlu. Berbaris segera dan guru atau pegawai yang bertugas akan mengiringi anda ke tempat berkumpul kecemasan yang disediakan. Sila gunakan tangga yang berdekatan di blok tersebut. Sekiranya ada antara tuan-puan murid memerlukan sebarang bantuan, sila maklumkan segera kepada urus setia atau guru berkenaan. Terima kasih.